Selamat datang semua. Hari ini kita nak bincang satu topik yang penting dalam sejarah tingkatan 4 kita, iaitu bab 6. Tajuk dia Ancaman Komunis dan Pengisytiharan Darurat. Ya, satu tempoh yang mencabar dalam sejarah negara. Betul tu. Kita akan cuba fahamkan macam mana semua ni bermula, apa yang terjadi masa kemuncak dia dan apa kesannya pada tanah Melayu masa tu. Kita akan pecahkan perbincangan ni kepada 4 bahagian utama, ikut subtopik 6.1 hingga 6.4. Okey, baik. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.1. Macam mana sebenarnya pengaruh komunis ni mula masuk? Okey. Pengaruh komunis ni kan, dia masuk ke tanah Melayu ni kira dari dua arah utama lah. Satu dari China. Mula-mula tu melalui cawangan parti Kuomintang, KMT. Lepas tu melalui main school ni bawah parti komunis China, PKC. Oh, ada kaitan dengan parti politik Cina masa tu ya? Ya, dekat Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Kuala Pilah ya? Jadi PKM ni bergerak macam mana lepas tu? Diorang guna platform Kesatuan Sekerja, sekolah-sekolah Cina untuk sebarkan pengaruh. Satu lagi laluan masuk tu dari Indonesia. Ada pemimpin komunis macam Tan Malaka, dia datang sebarkan fahaman ini sekitar tahun 1920-an. Jadi ada dua punca lah, China dan Indonesia. Ya, tapi Usaha Partai Komunis Indonesia, PKI, nak buka cawangan kat sini macam tak berapa jadi. Orang Melayu masa tu kebanyakannya tolak ideologi komunis ni, terutamanya cara ganas diorang. Tapi kan, yang menariknya, masa Jepun jajah tanah Melayu 1941-1945, PKM ni tiba-tiba bekerjasama pula dengan British lawan Jepun. Macam mana tu? Itu dia. Diorang tubuhkan Malayan People's Anti-Japanese Army, MPJA. Atau kita kenal Bintang 3. Tahun 1942, siap dapat bantuan senjata, latihan, semua dari British. Keadaan masa tu memang kompleks lah kan? Memang pun. Lepas Jepun kalah, apa jadi? Okey, lepas Jepun kalah, ada kekosongan kuasa sekejap. MPJA atau Bintang 3 ni pun keluar hutan lah. Masa inilah diorang mula bertindak kejam sikit pada sesiapa yang diorang syak bersubahat dengan Jepun. Jadi keadaan jadi tegang lah lepas tu. Sangat tegang. Walaupun MPJA ni dibubarkan Disember 1945 dan PKM dibenarkan bergerak secara sah sekejap, diorang terus menyusup masuk dalam Kesatuan Sekerja. Banyak mogok berlaku. Sampai British terpaksa keluarkan Ordinan Kesatuan Sekerja 1948 nak kawal. Las-las PKM diharamkan terus. Faham. Itu membawa kita kepada bab seterusnya. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.2, Ancaman Komunis dan Pengisytiharan Darurat. Punca utama darurat ni diisytiharkan ialah keputusan PKM sendirilah. Diorang decide nak lancarkan perjuangan bersenjata, nak tubuh Republik Komunis Malaya secara paksa. Dan ada satu peristiwa pencetus yang spesifik kan? Yang dekat Sungai Siput tu. Ya, betul tu. Pembunuhan 3 orang pengurus ladang Eropah di Sungai Siput, Perak pada 16 Jun 1948. Peristiwa ni memang mengejutkan British lah. Mestilah kan? Jadi Pesuruhjaya Tinggi British masa tu, Sir Edward Gent, terus isytihar darurat. Mula-mula kat beberapa kawasan di Perak dan Johor pada 16 Jun tu juga. Lepas tu 18 Jun, dia luaskan ke seluruh tanah Melayu. Maka bermulalah zaman darurat. Keganasan komunis masa darurat ni macam mana pula? Apa bentuk tindakan diorang? Oh, memang teruk. Diorang target ekonomi negara. Serang lombong biji timah, ladang getah, bakar kilang, rosakkan jentera, pekerja diugut, ada yang dibunuh. Tujuannya nak lumpuhkan ekonomi lah kiranya. Tepat sekali. Infrastruktur pun jadi mangsa. Landasan kereta api, paip air, talian telegraf, talian telefon, semua dirosakkan. Orang awam pun hidup dalam ketakutan. Ada ugutan, ada pembunuhan. Pasukan keselamatan pun mesti jadi sasaran kan? Memang, balai polis selalu kena serang hendap. Dan kemuncak keganasan terhadap pentadbiran British tu bila Pesuruhjaya Tinggi sendiri, Sir Henry Gurney, dibunuh dalam satu serang hendap dekat Bukit Fraser, Oktober 1951. Pembunuhan Gurney tu memang satu peristiwa besar lah kan? Menunjukkan betapa seriusnya ancaman tu. Sangat serius masa tu. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 6.3. Usaha kerajaan nak tangani ancaman komunis ni mesti banyak langkah diambilkan. Ya, memang banyak. Paling asas, penguatkuasaan undang-undang darurat tu sendiri.
Undang-undang ni bagi kuasa besar pada kerajaan. Boleh tahan suspek tanpa bicara, hukum berat, termasuk hukuman mati kalau ada senjata api. Haramkan PKM, geledah rumah. Termasuklah pemindahan penduduk ke kampung baru tu kan? Betul, memagar kampung, buat kampung baru, kenakan perintah berkurung, semua bawah undang-undang darurat. Lepas tu, pasukan keselamatan diperkasa habis-habisan. Apa contoh pasukan yang terlibat? Polis ada cawangan khas, special branch untuk risikan, ada special constables, ada polis hutan sekarang ni pasukan gerakan am, PGA, ada polis wanita, ada auxiliary polis. Dan yang sangat penting, unit orang asli Senoi Perak. Komunis memang gerun dengan Senoi Perak ni. Tentera pula? Tentera ada askar Melayu kita, lepas tu askar Commonwealth dari Britain, Australia, New Zealand, Fiji, Gurkha. Ada Sarawak Rangers juga. Dan jangan lupa sukarelawan Home Guard, orang kampung sendiri yang jaga keselamatan kampung. Wah, memang satu mobilisasi besar-besaran. Ada langkah pentadbiran lain tak? Ada. Pendaftaran kebangsaan dan kad pengenalan diperkenalkan Julai 1948. Tujuannya nak kawal pergerakan penduduk, nak kenal pasti siapa komunis, siapa bukan. Lepas tu, rancangan BRICS tahun 1950. Ini sangat penting. Apa tujuan utama rancangan BRICS ni? Tujuannya nak putuskan hubungan PKM dengan penyokong diorang dalam kalangan orang awam yang dipanggil Min-Yuan. Min-Yuan inilah yang bagi makanan, maklumat pada komunis dalam hutan. Jadi BRICS pindahkan penduduk, terutamanya setinggan Cina dekat pinggir hutan tu, masuk ke kampung baru yang ada kawalan pagar dan polis. Tapi bukan semua guna kekerasan kan? Ada pendekatan lain. Ada. Kerajaan cuba juga cara lembut sikit. Contohnya, tawar pengampunan pada September 1949. Siapa anggota komunis yang serah diri akan diampunkan. Lepas tu ada kempen Bulan Rakyat Melawan Penjahat nak galakkan orang awam bagi kerjasama. Dan perang saraf oleh Templar tu? Itu strategi oleh Sir Gerald Templar, Pesuruhjaya Tinggi yang ganti Gurney, dilantik tahun 1952. Perang saraf ni bukan setakat operasi tentera, tapi lebih kepada nak memenangi hati dan fikiran rakyat. Macam mana caranya tu? Macam-macam. Templar longgarkan syarat kewarganegaraan untuk orang bukan Melayu. Dia adakan pilihan raya peringkat majlis tempatan. Dia tawar hadiah wang tunai yang lumayan untuk tangkapan atau maklumat pasal komunis. Dia cuba pikat hati orang asli. Usaha rundingan ada tak macam rundingan baling tu? Ada rundingan baling Disember 1955. Tunku Abdul Rahman, Ketua Menteri masa tu, jumpa dengan Chin Peng, pemimpin PKM. Tapi gagal. Chin Peng tak nak bubarkan PKM, Tunku pula tak boleh terima syarat tu. Jadi rundingan tu tak berjaya lah. Okey, jelas usaha yang pelbagai tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 64, kesan zaman darurat ni. Mesti ada kesan besar kan? Sangat besar kesannya. Dari pelbagai sudut. Politik, sosioekonomi, semua ada. Dari segi politik, secara ironinya, darurat ni mempercepatkan kemerdekaan tanah Melayu. Macam mana tu? Sebab pertama, pelonggaran syarat kerakyatan yang dibuat Templar tu menambah jumlah warga negara, terutamanya bukan Melayu. Kedua, penubuhan MCA tahun 1949 tu penting. Ia tunjukkan pada British yang bukan semua orang Cina sokong komunis, ada yang setia pada tanah Melayu. Dan kerjasama antara kaum. Itu paling penting. Melayu, Cina, India dalam menentang komunis, terutamanya melalui Parti Perikatan, UMO, MCA, MIC, meyakinkan British yang rakyat tanah Melayu dah bersatu padu dan mampu tadbir negara sendiri. Jadi British lebih yakin nak bagi kemerdekaan. Tapi dari segi sosioekonomi, mesti ada kesan negatif kan? Kos perang, penderitaan rakyat. Ya, itu kesan buruknya. Kos keuangan darurat ni sangat tinggi. Ada anggaran kata sampai $10 juta sebulan masa tu. Rakyat memang menderita. Susah nak cari makan, perintah berkurung, hidup dalam ketakutan. Kampung baru tu pula, walaupun selamatkan nyawa, ada kesan lain tak? Ada. Kampung baru tu, walaupun tujuannya baik dari segi keselamatan, secara tak langsung, dia mewujudkan pengasingan kaum. Sebab majoriti yang dipindahkan ke kampung baru tu orang Cina. Jadi, dia macam renggangkan sikit hubungan antara kaum. Dan jangan kita lupa, ramai yang terkorban dalam tempoh ni. Anggota keselamatan, orang awam, anggota komunis sendiri pun ramai yang mati. Satu harga yang mahal lah untuk keamanan. Memang. Akhirnya, selepas 12 tahun bergelut, zaman darurat ni diisytiharkan tamat secara rasmi
pada 31 Julai 1960. Jadi, kalau nak simpulkan kan, tempoh ancaman komunis dan darurat ni memang satu fasa sejarah yang gelap dan penuh cabaran untuk negara kita. Betul. Satu ujian yang getir. Tapi kan di sebalik semua kesukaran tu, banyak strategi penting lahir. Pengalaman pahit ni jugalah yang secara tak langsung mengeratkan lagi kerjasama antara kaum, mempercepatkan langkah kita ke arah kemerdekaan. Dan yang paling penting, ia tinggalkan pengajaran berharga tentang betapa pentingnya perpaduan nasional bila kita hadapi apa jua ancaman. Setuju sangat. Perpaduan tu kunci dia. Baiklah, itu sahaja kupasan kita untuk kali ini. Jumpa lagi dalam episod seterusnya.